Hai, Assalamualaikum. Terima kasih masih setia bersama dengan channel kami. Ke hari ini kita masak simple sahaja char kway teow. Jom kita masak. Mula-mula padaskan minyak. Tumis bawang putih 3 ulas. Dah garing, masukkan isi ayam. Dalam satu ketul isi ayam. Nak guna udang atau kerang lagi sedap. Kemudian masukkan satu sudu cili boh. Tumiskan sehingga pecah minyak. Okay, bila dah garing cili itu dan pecah minyak, kita masukkan sos tiram 1 sudu, kicap dalam 2 sudu dan juga sos ikan 1 sudu. Gau-gau biasa jadi. Masukkan sos tomato. Masukkan air 1 gelas. Kemudian biarkan sehingga dia pekat sedikit. Dan masukkan sebiji telur. Kacau-kacau telur tu biar dia pecah. Boleh terai rasa sikit. Kemudian tambahkan garam secukup rasa. Dan masukkan sedikit lagi air bila nampak terlalu pekat. Kemudian masukkan kuitiau. Ini saya gunakan cuma 3/4 daripada 1 pack kuitiau tu. Guna kuitiau jenis halus. Gaulkan kuitiau sehingga sebati dengan kuah. Okey, kalau andai kata rasa macam tak cukup kicap ataupun sos ke apa, boleh tambah juga masa ni. Okey, ni dah siap dah. Kalau ada kerang, daun kucai dengan apa toge, memang sedap ni. Dah boleh hidangkan. Okey, kita hidangkan dalam satu pinggan dan boleh selamat menjamu selera dan selamat mencuba. Kukusan jangan. Thanks for watching. Don't forget to like, comment and share.